Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar murid-murid? Cikgu harap murid-murid sentiasa sihat dan ceria. Saya Cikgu Mazlinda binti Ismail dari Sekolah Kebangsaan Seri Jelut akan bersama-sama anda dalam sesi pembelajaran pada hari ini. Baiklah murid-murid, hari ini kita akan mempelajari zon masa di bawah tajuk masa dan waktu. Cikgu berharap pada akhir sesi pembelajaran nanti, murid-murid dapat mengenal zon masa dan menentukan perbezaan masa antara dua bandar terletak dalam zon masa yang berbeza. Sebelum kita bermula, cikgu harap semua murid sudah bersedia dengan buku teks, buku catatan dan juga alat tulis. Murid-murid sudah bersedia untuk meneroka zon masa bersama Cikgu Mazlinda? Jika sudah bersedia, jom kita saksikan video ini. Maddie dan keluarganya pergi bercuti ke Dubai. Pesawat yang dinaikinya berlepas pada pukul 7 PM dari lapangan terbang Singapura. Matahari ketika itu baru saja hendak terbenam. Penerbangan yang menyeronokkan ini mengambil masa 4 jam. Namun, Maddie terkejut setibanya di Dubai. Jam di lapangan terbang menunjukkan pukul 7 PM. Matahari juga hendak terbenam. Adakah masa berhenti bergerak? Dia berasa hairan. Dia berasa keliru mengapa masa berlepas dan masa ketibaan adalah sama. Mari kita bantu Maddie. Ini berkaitan dengan zon waktu. Adakah anda tahu bahawa bumi dibahagikan kepada 24 zon waktu? Pada kebiasaannya, setiap negara atau bandar berada dalam suatu zon waktu tertentu dan mungkin menunjukkan masa yang berbeza. Sebagai contoh, jika anda di Singapura dan jam tangan menunjukkan pukul 7 AM, di London, masa adalah tengah malam atau pukul 12 AM. Manakala masa di New Zealand ialah 10 AM. Adakah anda tertanya-tanya bagaimana hendak menentukan masa dalam zon yang berbeza? Jika anda bergerak ke timur, tambah perbezaan masa. Jika anda bergerak ke barat, tolak perbezaan masa. Kami harap anda dapat memahami kekeliruan yang dihadapi oleh Maddie. Apabila Maddie sampai di Dubai pada pukul 7 PM, masa ketika itu di Singapura ialah pukul 11 PM. Mari kita mengetahui bagaimana untuk menghitung masa di Singapura berdasarkan masa di Dubai. Kita tahu masa di Dubai ialah 7 PM dan perbezaan masa ialah 4 jam. Memandangkan Singapura berada di timur Dubai, tambah perbezaan masa. Justru itu, masa di Singapura ialah 11 PM apabila masa di Dubai ialah 7 PM. Murid-murid, benarkah masa berhenti bergerak seperti yang difikirkan oleh Maddie? Tidak. Bukan masa berhenti bergerak. Tetapi kejadian ini berlaku kerana perjalanan Maddie dari Singapura ke Dubai merentasi zon masa dunia. Apakah itu zon masa? Jom kita kenali zon masa. Di sini, cikgu ingin kongsikan fakta berkaitan zon masa dengan murid-murid, iaitu bumi dibahagikan kepada 24 zon masa. Tahukah murid-murid, pengiraan masa bermula pada garisan sifar darjah, iaitu di garisan Greenwich di England, United Kingdom. Murid-murid, sila perhatikan tiga permukaan jam berikut. Ini ialah jam pada waktu yang sama bagi tiga buah negara yang berlainan. Di United Kingdom, jam menunjukkan pukul 12 tengah hari pada tarikh 8 Ogos 2020. Pada waktu yang sama di Malaysia,
Jam menunjukkan pukul 8 malam pada tarikh 8 Ogos 2020. Manakala di Osaka, Jepun, ialah pukul 9 malam pada tarikh yang sama, iaitu 8 Ogos 2020. Ha, murid-murid. Kenapa pada masa yang sama tiga buah negara ini menunjukkan waktu yang berbeza? Ini kerana bumi berputar pada paksinya. Jadi ada tempat yang menerima cahaya matahari dan ada tempat yang terselindung dari cahaya matahari. Menjadikan pada waktu yang sama, ada tempat ialah waktu siang dan ada tempat ialah waktu malam. Begitulah uniknya dunia kita ini. Seterusnya, mari kita belajar menentukan perbezaan masa antara dua bandar yang terletak dalam zon masa yang berbeza. Untuk menjawab soalan melibatkan zon masa yang berbeza, cikgu ingin kongsikan beberapa perkara yang murid-murid perlu beri perhatian. Pertama, kenal pasti nama dan masa dua buah bandar yang dinyatakan. Kedua, kenal pasti kedudukan bandar-bandar tersebut sama ada di sebelah timur atau barat. Ketiga, kenal pasti beza masa di antara dua buah bandar tersebut. Mari kita lihat contoh pertama. Murid-murid, sila baca dengan teliti ya. Pada 30 Mac 2019, jam 23.30 waktu di Arab Saudi, waktu di Malaysia menunjukkan jam 4.30 bertarikh 31 Mac 2019. Berapakah beza masa di antara Arab Saudi dan Malaysia? Jom murid-murid, kita cari jawapannya. Mari kita perhatikan peta dunia untuk melihat kedudukan Arab Saudi dan Malaysia. Pada peta dunia ini, Arab Saudi berada di sebelah barat Malaysia. Jadi, kamu sudah memperolehi maklumat kedudukan dua buah tempat itu. Sekarang, cikgu sarankan kamu lukis garis masa seperti ini terlebih dahulu. Kemudian, masukkan maklumat yang diperolehi daripada soalan. Arab Saudi berada di sebelah barat, manakala Malaysia berada di sebelah timur. Lengkapkan lagi garis masa itu dengan maklumat berikut. Waktu di Arab Saudi menunjukkan jam 23.30 pada 30 Mac 2019. Manakala waktu di Malaysia menunjukkan jam 4.30 pada 31 Mac 2019. Sekarang, bina selang masa dari Arab Saudi ke Malaysia bagi setiap satu jam. Beza masa di antara Arab Saudi dan Malaysia ialah 1 jam, 2 jam, 3 jam, 4 jam, 5 jam. Jadi, beza masa di antara Arab Saudi dan Malaysia ialah 5 jam. Adakah murid-murid faham dengan apa yang cikgu terangkan pada contoh pertama tadi? Bagus. Sekarang, kita lihat contoh kedua. Pada tarikh 17 Mei 2020, waktu di Kuala Lumpur ialah pukul 10.45 malam. Manakala waktu di London, pada tarikh yang sama ialah pukul
4:45 petang. Kira beza antara waktu di Kuala Lumpur dengan waktu di London. Jom kita selesaikan. Pertama sekali, sediakan garis masa seperti ini. Sebagaimana yang cikgu cadangkan pada contoh pertama. Murid-murid, pada peta dunia, Kuala Lumpur berada di sebelah timur, manakala London berada di sebelah barat. Masukkan Kuala Lumpur pada bahagian timur dan London pada bahagian barat. Lengkapkan dengan masa dan tarikh bagi kedua-dua bandar tersebut. Daripada maklumat yang diberikan, kita tahu bahawa waktu di Kuala Lumpur mendahului waktu di London. Oleh itu, untuk mengira beza waktu di antara dua buah bandar ini, waktu di Kuala Lumpur tolak waktu di London, iaitu 10:45 malam tolak 2:45 petang. Untuk mengira di dalam bentuk lazim, mulakan dengan membina ruangan T seperti ini. Tuliskan jam di bahagian kiri dan minit di bahagian kanan. Masukkan 10 di bahagian jam dan 45 di bahagian minit. Tolakkan dengan 2 di bahagian jam dan 45 di bahagian minit. Sekarang kita selesaikan. Mulakan dengan menolak bahagian minit, iaitu 45 tolak 45 sama dengan 0. Kemudian tolak bahagian jam, iaitu 10 tolak 2 sama dengan 8. Beza yang diperolehi ialah 8. Jadi, beza antara waktu di Kuala Lumpur dengan waktu di London ialah 8 jam. Bagaimana murid-murid? Sudah semakin faham, bukan? Cikgu percaya yang murid-murid semakin berminat untuk belajar lebih lanjut tentang zon masa. Perhatikan dengan teliti contoh ketiga. Auckland ialah sebuah bandar di New Zealand yang berada di sebelah timur dari Malaysia. Menara jam di Bukit Fraser menunjukkan pukul 10:15 minit pagi. Manakala, menara jam di Auckland menunjukkan pukul 2:15 minit petang. Nyatakan beza masa di antara Auckland dan Bukit Fraser. Murid-murid, mari cikgu bimbing kamu untuk mencari jawapan bagi soalan ini. Seperti biasa, bina garis masa untuk memberi gambaran yang lebih jelas kedudukan dua buah bandar tersebut. Tuliskan Bukit Fraser di sebelah barat dan Auckland di sebelah timur. Lengkapkan dengan masa bagi kedua-dua bandar tersebut, iaitu Bukit Fraser pukul 10:15 minit pagi dan Auckland pukul 2:15 minit petang. Auckland berada di sebelah timur. Jadi, untuk mengira beza masa, waktu di Auckland tolak waktu di Bukit Fraser, iaitu 2:15 minit petang tolak 10:15 minit pagi. Murid-murid, untuk memudahkan proses menolak masa, tukarkan 2:15 minit petang dan 10:15 minit pagi ke dalam sistem 24 jam. 2:15 tambah 12 sama dengan 14:15. Jadi, 2:15 minit petang sama dengan jam 14:15. Manakala 10:15 minit pagi
ditukar ke dalam sistem 24 jam menjadi jam 10.15. Seterusnya, kira beza waktu dalam bentuk lazim. Ingat ya murid-murid, bina ruangan T untuk mengira beza masa dalam bentuk lazim. Tuliskan jam di bahagian kiri dan minit di bahagian kanan. Masukkan jam 14.15 tolak jam 10.15. Sekarang selesaikan bahagian minit diikuti dengan jam. 15 tolak 15 ialah sifar. 14 tolak 10 ialah 4. Beza yang diperolehi ialah 4. Jadi, beza masa di antara Auckland dan Bukit Fraser ialah 4 jam. Ha, senang bukan? Murid-murid, kamu nak lihat tak contoh yang seterusnya? Bagus! Nampaknya semua murid bersemangat. Jom kita lihat contoh keempat. Kuala Lumpur berada di sebelah barat berbanding Osaka. Beza masa di antara Kuala Lumpur dan Osaka ialah 1 jam. Nyatakan tarikh dan waktu di Kuala Lumpur jika waktu di Osaka ialah pukul 12.30 minit pagi hari Isnin. Murid-murid, pertama sekali apa yang perlu kamu lakukan? Apa? Bina pagar? Kurang tepat. Bina bangunan? Bukan. Cuba lagi. Ya, tepat sekali. Bina garis masa seperti ini. Kemudian, masukkan Kuala Lumpur di bahagian barat dan Osaka di bahagian timur. Masukkan waktu dan hari di Osaka. Kemudian, masukkan beza masa iaitu 1 jam. Sekarang, barulah kita boleh kira masa dan hari di Kuala Lumpur. Murid-murid, ada dua cara untuk mengira waktu di Kuala Lumpur. Cara pertama, murid-murid sudah mendapat maklumat bahawa Kuala Lumpur berada di bahagian barat berbanding Osaka. Ini bermakna waktu di Kuala Lumpur lebih lambat daripada waktu di Osaka. Jadi, untuk mendapatkan waktu di Kuala Lumpur, kamu boleh undur 1 jam waktu di Osaka kerana beza masa antara dua buah bandar ini ialah 1 jam. Oleh itu, pukul 12.30 minit pagi diundur 1 jam akan menjadi pukul 11.30 minit malam. Jadi, waktu di Kuala Lumpur ialah pukul 11.30 minit malam hari Ahad. Senang bukan? Jom kita lihat cara kedua. Untuk mengira waktu di Kuala Lumpur, waktu di Osaka ditolakkan dengan beza masa 1 jam. Sekarang, bina ruangan T terlebih dahulu. Tuliskan jam di bahagian kiri dan minit di bahagian kanan. Tuliskan 12 di bahagian jam dan 30 di bahagian minit. Kemudian, tuliskan 1 di bahagian jam dan sifar di bahagian minit. Sekarang, selesaikan bahagian minit diikuti dengan jam. 30 tolak sifar ialah 30. 12 tolak 1 ialah 11. Jawapan yang diperolehi ialah 11.30. Ingat murid-murid,
Soalan minta kamu mengira waktu di Kuala Lumpur, bukannya beza masa. Jadi, jawapan yang diperolehi perlu ditulis sebagai 11.30 PM atau 11.30 malam, hari Ahad. Cikgu harap dengan beberapa contoh yang cikgu terangkan kepada kamu sebentar tadi, sedikit sebanyak dapat memberi pengetahuan dan kefahaman kepada kamu mengenai tajuk zon masa. Kita telah mengenali zon masa dan juga telah belajar bagaimana menentukan perbezaan masa antara dua buah bandar yang terletak dalam zon masa yang berbeza. Cikgu rasa murid-murid sudah mahir. Boleh tak kalau cikgu nak uji kefahaman murid-murid? Adakah kamu semua sudah bersedia? Wah, bagus! Semangat macam inilah yang cikgu nak lihat. Jom uji kefahaman kamu melalui soalan pengukuhan berikut. Sebelum tu, ayuh kita main satu permainan. Murid-murid, sila pilih kad imbasan yang sepadan dengan gambar yang dipaparkan untuk mendapatkan soalan. Sebutkan nombor kad imbasan itu. Perhatikan dengan teliti ya, murid-murid. Kad manakah yang sepadan dengan gambar yang dipaparkan? Ya, bagus. Kad nombor 5. Sekarang mari kita lihat apakah soalan yang ada pada kad nombor 5. Soalannya ialah, Zakwan tinggal di Malaysia. Sepupunya tinggal di Paris yang berada di sebelah barat Malaysia. Zakwan telah menelefon sepupunya pada pukul 11 malam. Semasa Zakwan menelefon sepupunya, jam tangan sepupunya menunjukkan pukul 5 petang. Berapakah beza masa di antara Malaysia dan Paris? Murid-murid perlukan masa untuk selesaikan soalan ini? Jangan bimbang. Cikgu akan berikan kamu masa. Sila jawab bermula dari sekarang. Semua murid sudah berjaya mendapat jawapan? Bagus. Mari kita semak bersama-sama. Jangan lupa ya, murid-murid, sediakan garis masa terlebih dahulu. Murid-murid, pada peta dunia, Malaysia berada di sebelah timur, manakala Paris berada di sebelah barat. Tuliskan Paris pada bahagian barat dan Malaysia pada bahagian timur. Lengkapkan dengan masa bagi kedua-dua tempat itu. Daripada maklumat yang diberikan, kita tahu bahawa waktu di Malaysia mendahului waktu di Paris. Oleh itu, untuk mengira beza waktu di antara dua tempat ini, waktu di Malaysia tolak waktu di Paris, iaitu 11 PM tolak 5 PM. Murid-murid, bagaimanakah caranya untuk kita mengira beza masa tersebut dalam bentuk lazim? Ya, tepat sekali. Mulakan dengan membina ruangan T seperti ini. Tuliskan jam di bahagian kiri dan minit di bahagian kanan. Masukkan 11 tolak 5. Sekarang kita selesaikan. Beza yang diperolehi ialah 6. Jadi,
Beza antara waktu di Malaysia dengan waktu di Paris ialah 6 jam. Cikgu yakin yang murid-murid tentu lebih seronok sekarang kerana berjaya mendapat jawapan yang tepat. Mari kita terus meneroka zon masa dengan menjawab soalan kedua. Ups, sebelum tu, jangan lupa untuk memilih kad soalan. Jom pilih kad imbasan yang sepadan dengan gambar yang dipaparkan. Murid-murid, sila perhatikan dengan teliti. Kad manakah yang sepadan dengan gambar yang dipaparkan? Ya, bagus. Kad nombor 3, iaitu Tugu Negara. Sekarang, mari kita lihat apakah soalan yang ada pada kad nombor 3. Soalannya ialah, Encik Salman ingin menonton kejohanan bola sepak yang diadakan di Brazil. Siaran perasmian pembukaannya bermula pada pukul 10 pagi waktu di Brazil. Brazil berada di sebelah barat. Pukul berapakah Encik Salman dapat menonton siaran perasmian pembukaan itu mengikut waktu di Malaysia jika beza masa di antara Malaysia dengan Brazil ialah 11 jam? Bagaimana murid-murid? Kamu boleh selesaikan soalan ini? Apa? Kamu tak pasti jawapan betul atau salah? Jangan risau. Cikgu akan bantu kamu semua. Jom, kita semak jawapannya. Murid-murid ingat tak yang cikgu telah ajar? Bina garis masa untuk memberi gambaran yang lebih jelas kedudukan dua buah negara tersebut. Masukkan Brazil di sebelah barat dan Malaysia di sebelah timur. Lengkapkan dengan masa di Brazil iaitu pukul 10 pagi. Masukkan beza masa iaitu 11 jam. Malaysia berada di sebelah timur. Jadi, untuk mengira waktu di Malaysia, tambahkan waktu di Brazil dengan beza masa iaitu pukul 10 pagi tambah 11 jam. Ingat ya murid-murid, bina ruangan T untuk mengira masa dalam bentuk lazim. Masukkan pukul 10 tambah 11 jam. Sekarang, selesaikan bahagian minit diikuti dengan jam. Hasil tambah yang diperolehi ialah 21:00. Jadi, waktu di Malaysia ialah jam 21. Kamu juga boleh menulis jawapan dalam sistem 12 jam. Murid-murid, bagaimanakah cara untuk menukar waktu ke dalam sistem 12 jam? Bagus. Jam 21 tolak 12. Jawapannya ialah 09:00. Jadi, waktu di Malaysia ialah pukul 9 malam atau jam 21. Tahniah cikgu ucapkan kepada semua murid yang telah mengikuti sesi pembelajaran pada hari ini sehingga ke penghujung. Syabas kerana kamu semua berjaya menjawab soalan dengan betul. Cikgu harap semua murid sudah mahir mengenal zon masa dan menentukan perbezaan masa antara dua bandar terletak dalam zon masa yang berbeza. Akhir kata, cikgu mengucapkan selamat maju jaya dan jumpa lagi. Bye-bye.